Tak ada. Ada gas kereta tu. Semua benda tak kena. Ha? Dia ingat kita ni apa? Babu dia? Kulit dia? Ada apa yang saya boleh bantu, cik? Semua tak kena. Ada apa-apa lagi, cik? Kalau saya jadi Cik Mahmud, saya dah pergi tanya Cik Chris tu. Sekali-sekala kita jadi keras, kena juga Cik Mahmud. Eh, selama hari ni, saya tak pernah keras ke? G.U.O.S. Kenapa you all buat saya macam ni? Malulah saya depan guest. Cik Mahmud, saya dah marah kerja saya dah. Bawa I keliling pulau petang ni. I tak nak besok, I nak petang ni juga. Tak, enjin ni rasa macam tak boleh nak start. Rosak kot. Rosak? You memang sengaja nak terperangkap dekat pulau ni sebab you nak tackle I. Kau boleh diam tak? Mak kau lahirkan kau kat reban ayam ke? Nak minum ke? Boleh juga. Eh, bukan kau. Pergi sikit. Kau nak minum ke? Mana ada orang? You kata muka I tak cantik. Dai jendul, dagu leper. Tu apa tu? Ha? Nasi lemak 50 sen. Ha? Selalunya, cinta yang nak datang sendiri itu lambat. Sebab tu cinta kena cari. Cinta yang dicari itu pasti akan pergi.